Selamat sejahtera pelajar-pelajar. Tajuk PDPR kita hari ini adalah praktis sumatif 7. Dalam PDPR yang sebelum ni kita telah selesai membincangkan bab 7 iaitu koordinasi badan. Hari ini kita akan bincangkan jawapan bagi praktis sumatif 7 bagi menutup bab 7. Okey, mari kita lihat soalan-soalan yang berkaitan dengan bab 7. Okey, lihat soalan satu. Raja satu menunjukkan sistem endokrin manusia. Sebelum ni, cikgu dah ajar sistem endokrin manusia. Ada berapa kelenjar yang pelajar perlu hafal? Ada total enam kelenjar yang pelajar perlu hafal. Apa dia? P, T, A, P, T, O. P yang pertama adalah kelenjar Tui Tari eh bila cikgu tulis nampak tak berapa cantik eh T adalah kelenjar tiroid A adalah adrenal P yang keempat adalah pankreas T adalah testis bagi lelaki dan ovari bagi perempuan. ini pelajar-pelajar yang mengikuti PDP teacher sebelum ni dia tahu. Okey, mari kita jawab soalan. rujuk dulu gambar ni dengan jelas. Okey, pergi pada soalan. Nyatakan kelenjar yang merupakan kelenjar induk dalam sistem endokrin manusia. Apakah kelenjar induk dalam sistem endokrin manusia? Okey pelajar, ingati apa yang kita dah belajar sebelum ni. Eh? Kelenjar Indo biasa duduk di bahagian mana? Dekat bahagian otak, di bahagian sistem saraf pusat kita. Di bahagian bawah cerebrum kita. Apa nama kelenjar tu? Okey, eh? nama kelenjar tu adalah kelenjar pituitary. Okey, saya harap. Semua jelas ya. Kalau dah lupa, rujuk balik video teacher yang sebelum ni. Video PDPR sebelum ni. Okey. Lihat soalan seterusnya. Namakan hormon yang dirembiskan oleh Q. Q ni apa? kelenjar yang berada di bahagian trachea kita. Okey. Okey. So soalan dia apa? Soalan satu dia nak minta nama hormon tu namakan. Okey, soalan yang kedua eh bagi soalan B tadi, B1 tadi namakan hormon, B2 nyatakan kesan pada manusia. Okey, kita kena nyatakan. Okey, kesan pada manusia jika hormon dalam soalan B1 tadi tidak dirembiskan secukupnya. Maksudnya kekurangan hormon. Eh? Kita perlu bincangkan kesan kekurangan hormon. Eh? Kesan kekurangan hormon apa yang awak jawab di B1. Okey, mari kita sama-sama eh lihat. Okey, cuba jawab dulu soalan B1. Namakan hormon yang dirembiskan. Ini mudah ya, pelajar. Hormon apa? Tiroksina. Okey. Okey, kita lihat nombor dua. Apa soalan dia tadi? Dia nak tahu kesan pada manusia apabila hormon tiroksina ini dirembiskan dengan sedikit, tidak cukup. Nah, kita tahu kan kalau hormon tu perlu dirembiskan dalam jumlah yang cukup tidak boleh lebih tidak boleh kurang kalau lebih dia ada masalah dia kalau kurang dia ada masalah dia so apa yang berlaku sekiranya hormon tiroksina ini dirembiskan dalam jumlah yang tidak cukup okey kesan pertama ini semua kita dah bincang dalam nota kita eh ya. pelajar harap awak ingat apa dia yang pertama kita tahu ya kelenjar tiroid ni dia memainkan peranan yang penting dalam Uh, metabolisme badan kita. Jadi uh, bila hormon ni kurang, kadar metabolisma apa yang terjadi? Rendah. Okey, kadar metabolisme akan menjadi rendah. Okey, awak boleh beri lebih daripada um, satu eh sebab dia tak kata minta satu. Jadi ingat kembali apa yang kita dah belajar sebelum ni. Mari kita sama-sama bincang. Okey, kedua apa? Kembalikan memori awak pada PDP yang sebelum ni. Perkembangan mental dan oh, lah. dan fizikal terbantut. Okey. Terbantut pada siapa? Pada kanak kanak Dia ada terms dia eh. Kalau penyakit ni berlaku pada kanak-kanak, dia ada satu uh, terms yang awak perlu tahu. Ni panggil apa ni? Okey. Okey, ini dipanggil sebagai kreatinisma. Okey, pada orang dewasa pula, kalau kekurangan hormon ini, apa yang berlaku? Awak dah jadi manusia yang Uh, cukup fizikal dan mental. Uh, maksudnya masa kanak-kanak awak tidak ada mengalami masalah ini. Tapi bila sudah dewasa awak mengalami masalah ketidakseimbangan hormon uh, tiroksina ni. Apa yang berlaku pada orang dewasa? Okey. Uh, kurang tenaga. Okey, kurang tenaga pada orang dewasa. Sekarang ramai juga eh pengidap penyakit tiroid ni. Bahaya juga. Okey, apa term science dia? Okey. mix mixedema. Macam mana nak sebut? Okey. Seterusnya, nak tambah lagi tak? Kalau nak tambah lagi yang keempat apa agak-agak? Okey orang yang kurang thyroid ni kalau awak tengok ada rakan-rakan ke ahli keluarga ke awak boleh tengok saiz badan dia lebih besar dia makan sedikit tetapi dia mengalami masalah kegemukan lepas tu dia ada penyakit begu kalau nak tambah satu lagi kita boleh letak cenderung apa untuk menjadi gemuk Ah, tak makan tapi badan dia besar eh? kita boleh jumpa kalau tengok orang yang besar-besar bila tanya kenapa ah, masalah tiroid dia kekurangan tiroid kalau terlebih tiroid pula makanlah macam mana metabolisme dia sangat tinggi dia akan jadi sangat kurus sekarang kita bincang tentang kekurangan okey empat cukuplah rasanya eh okey seterusnya pelajar mari kita sama-sama menjawab soalan C soalan B okey eh clear Okey, mari kita sama-sama menjawab soalan C. C1. Kelenjar Saya besarkan on dia. Okey. Kelenjar R. Kelenjar R dekat mana? Oh. R ni apa pelajar? Kelenjar berbentuk daun di belakang perut. Kalau ingat lagi PDP kita yang lepas. Okay, kelenjar ke empat dalam senarai teacher. Okay, kelenjar ke empat. R tu apa nama dia? Pancreas. Selalu ada soalan tentang pancreas sebab kelenjar ni banyak eh mengalami masalah terutamanya akibat daripada tabiat pemakanan yang tidak sehat mengambil makanan dan minuman bergula yang tinggi dia ada efek pada kelenjar ini. So kelenjar inilah yang apa menyeimbangkan gula dalam badan awak, memproses gula dalam badan awak. Okey. Nyatakan hormon. Apa hormon yang dirembiskan oleh kelenjar ini? Kelenjar pankreas tadi. Okay. Ini soalan mudah eh, kalau tanya teacher. Kebanyakan pelajar yang mengikuti PDP dia tahu jawapan ini. Cepat je dia boleh jawab. Nama hormon dia adalah insulin. Okey, lihat soalan seterusnya. Bagaimanakah kegagalan kelenjar R berfungsi boleh menyebabkan seseorang itu mengalami penyakit diabetes mellitus? Okay. diabetes mellitus ni apa? Kencing manis. Mengandung apa? darah dia ada kandungan gula yang tinggi. So gula itu keluar melalui air kencing. Okey. Bagaimana? So kena terangkanlah. Kenapa? Bagaimana? Bagaimana bila apa kelenjar pankreas ni gagal, dia boleh menyebabkan orang tu dapat kencing manis. So pertama sekali bila dia gagal, apa yang berlaku pelajar? Okey, hormon insulin ni akan kurang. Betul tak? Kurang. Okey. Hormon insulin dirembeskan. Okey. Bila kurang, apa yang berlaku? Biasanya cikgu dah terangkan gula berlebihan dalam darah perlu ditukarkan kepada glikogen. Jadi bila hormon insulin ini kurang, glukosa atau gula tidak dapat ditukarkan kepada glikogen. Ini menyebabkan glukosa itu ada dalam darah awak tanpa bertukar bentuk kepada glikogen. So macam mana nak buat ayat kurang hormon insulin dirembeskan seterusnya apa glukosa berlebihan dalam darah tidak dapat oh, oh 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 dia dah pergi lari ke bawah sekejap eh sebab dia ada rajah di bawah okey cikgu turunkan sikit raja soalan yang Okey. Okey. tak boleh juga. Okay, naikkan sikit. Okay, darah. tidak dapat ditukar menjadi glikogen. Boleh? Okey, pelajar. Jadi ini yang menyebabkan aras gula meningkat. Last kali dia menyebabkan apa? Aras gula dalam darah meningkat. Boleh? Okey, so kita dah selesai bincang soalan satu. Okey, berkaitan dengan sistem endokrin manusia. Saya harap awak jelas ya. Okey. Okey, mari kita lihat soalan dua. Okey, rajah dua menunjukkan sebahagian sistem endokrin bagi seorang perempuan. kalau kita rujuk soalan pertama tadi cikgu kata kelenjar yang kelima testis bagi lelaki, ovari bagi perempuan. Okey kita lihat. Okey pelajar, hormon yang dihasilkan oleh Y. Oh oh, ada satu soalan yang kita tak bincang eh ya, tadi masuk sini. Sebenarnya soalan ni dah terlari. Okey, S tadi. Okey, namakan hormon yang dirembiskan oleh kelenjar S. S tu apa dalam soalan atas ni? S adalah testis. Jadi hormon bagi testis apa? Apakah hormon bagi kelenjar testis? Okey, hormon testosterone. Boleh eh? Ini ter tertinggal bagi soalan satu eh. Okey, tak apa. Kita bincang soalan dua. Okey, sebab cikgu guna word, dia akan lari sikit. Tak apalah. Okey, tengok soalan dua sekarang. Rajah dua menunjukkan sebahagian sistem endokrin bagi perempuan. Perempuan dia ada apa? Kita tahu. Why ni apa pelajar? Sebelum jawab. Sebelum melihat soalan pun kita tahu kita sedang berbicara tentang kelenjar ini ovari. Okey, apakah hormon yang dihasilkan oleh ovari ini? Boleh recall balik tak? Ada dua eh bagi perempuan. Apa? Let's discuss. Cuba, why? Pertama apa pelajar? Ada dua kita bincang eh. Ya. Merah. Besarkan huruf. Okey. Hormon apa? Estrogen dan progesteron. Betul? Estrogen dan satu lagi apa? Dan progesteron. Okay, ada dua eh, pelajar. So kalau awak recall balik apa yang cikgu terangkan sebelum ni, estrogen ni dia ciri-ciri utama dia untuk uh, apa? Ha? menggalakkan perkembangan ciri-ciri seks sekunder perempuan. Kalau awak ingat lagi video yang cikgu share sebelum ni, eh, bagi tajuk 7.1, cikgu kata progesteron ni membantu awak untuk mendapatkan zuriat, untuk mendapatkan anak. Okay, Kenapa? Progesteron ni lah kerja dia untuk menyediakan uterus wanita untuk penempelan embrio. Okay, eh? kalau tak ingat, tengok balik PDP kita yang sebelum ini. Okay, macam mana nak buat ayat? Pertama sekali, estrogen punya function. Eh. Estrogen tadi apa cikgu kata? Membantu ataupun menggalakkan, menggalakkan apa? Per, Kembangan, ciri, ciri seks sekunder perempuan. Okay, hormon yang kedua tadi pelajar. Okay, kita lihat yang kedua apa? Okay, progesteron. Progesteron apa function dia? menyediakan uterus okey untuk untuk penempelan embrio boleh eh okey so dua-dua kita dah cover dekat sini eh estrogen untuk menggalakkan perkembangan ciri-ciri seks sekunder perempuan progesteron untuk menyediakan uterus eh, untuk penempelan embrio. Okey, seterusnya. Dia kata walaupun kelenjar Y wujud sejak lahir, kelenjar itu tidak aktif. Bilakah kelenjar Y menjadi aktif? Ha, y ni memang wujud ha, masa apa baby tu uh, masih bayi lagi eh. Ha, tapi dia tidak aktif. Ha, dia tidak mendapat Kitaran haid. Bila dah mencapai akil balik baru dia apa aktif. Jadi dia kata walaupun kelenjar Y wujud sejak lahir. Dia tak aktif bila cikgu dah sebut jawapan ya. tadi apa dia bila dia menjadi aktif selepas Ambil merah terus okay bila selepas selepas apa? Akil balik. Okey. Eh? selepas apa uh, perempuan mengalami Akil balik. Bila dia mendapat uh, first period dia eh. Okey. Namakan kelenjar bagi lelaki yang turut tidak aktif. So, opposite bagi perempuan apa dia belajar? Saya rasa ini semua boleh jawab. Okey, opposite bagi uh, apa, ovari apa? Bagi lelaki. Cikgu besarkan sikit bagi nampak. Okey. Betul eh. Testis. Ini kebanyakannya boleh jawab. Okey, seterusnya pelajar. Soalan dia apa? Terangkan. Tadi namakan. Sekarang terangkan fungsi. Okey, hormon. Okey, apa fungsi hormon? Testosteron tadi. Okey, dirembiskan oleh kelenjar yang anda nyatakan di soalan 2C1. Okey, kita lihat sama-sama. Kalau bagi perempuan tadi, kita ada apa? Estrogen. Opposite dia, testosteron. Oke, okay. tadi mengawal ciri-ciri seks sekunder perempuan. Jadi testis dia mengawal perkembangan, perkembangan ciri-ciri seks sekunder. Oke, seks sekunder. lelaki. Okey, apa dia kita bagi contoh sikit. Seperti lelaki bila dia mencapai akil balik. Apa dia? Pertama sekali seperti suara yang garau. Kalau tengok anak lelaki bila dia mula pergi ke alam remaja, dia akan mengalami perubahan suara. Okey, suara yang garau. Okey, suara yang garau dan apa lagi kita boleh perhatikan bagi satu lagi contoh eh lah, ya. apa lagi pertumbuhan misai dia mula ada janggut okey ni semualah misai janggut ni semua dikawal oleh apa kelenjar testis boleh selesai eh ya. kita membincangkan soalan praktis sumatif 7 dekat bawah dia awak perasan tak ada satu lagi apa cabaran minda kita lihat kita bincang sekali lah okay kita bincang eh kita ya. lari sikit okay dia kata soalan tiga ni cabaran minda minum kopi secara berlebihan adalah tidak baik untuk kesihatan terangkan sebabnya apa sebab ini di bawah subtopik 7.2 eh di bawah apa masa kita belajar tentang dada bahan yang menyebabkan ketagihan kenapa bila anda minum kopi secara berlebihan dia tidak baik untuk kesihatan terangkan sebab okey jawapan dia kopi mengandungi apa Kopi mengandungi apa pelajar? Ingat kembali satu bahan kimia yang ada dalam kopi dan menyebabkan ketagihan. Okey. Mengandungi Okey, kafeina yang berbahaya eh, dia bahaya eh pelajar. Jika diambil, kalau awak ambil dalam jumlah yang sedikit tak apa jika diambil secara berlebihan. So kopi ni tak boleh ambil lebih-lebih. Kalau awak minum mesti dalam jumlah yang apa terkawal eh. Ada orang dia suka minum kopi. Okey, kita tengok lagi tambahan soalan bagi cabaran minda. Ini semua awak kena fikir eh sebab tu kita letak ada simbol otak dekat sini. Okey, seorang wanita yang sedang hamil didapati seorang penagih dadah. Apakah kemungkinan yang akan berlaku kepada fetus di dalam kandungannya? Apa jadi kalau dalam perut wanita tu ada baby, lepas tu dia ni penagih alkohol. Cikgu sebut dadah ke tadi? dia seorang penagih alkohol, dia suka minum alkohol. Okey. Dada atau alkohol bila awak wanita hamil tidak boleh mengambil barang apa bahan-bahan terlarang ini sebab dia ada efek pada anak dalam kandungan fetus dalam kandungan. So macam mana kita tahu ya eh, bila ada baby dalam perut semua makanan yang diambil oleh ibu itu akan pergi ke dalam apa? rahim dia dan melalui plasenta dia akan pergi dekat kandungan dia. Ini akan memberi kesan kepada apa bayi tersebut. So macam mana eh? kita lihat macam mana nak jawab. Pertama sekali apa? Alkohol ni macam mana dia masuk ke dalam apa fetus itu? Okey, alkohol. Cik guna warna merah eh, supaya awak nampak jelas. Sekejap. Okey. Alkohol yang masuk. Okey. Ke dalam fetus. Masuk ke dalam fetus melalui apa tadi? Melalui placenta. Okey. Alkohol yang masuk ke dalam fetus melalui plasenta boleh boleh mengakibatkan apa dia boleh mengakibatkan gangguan eh mengakibatkan pelbagai gangguan kepada fetus boleh mengakibatkan pelbagai gangguan pada fetus okey yang disebut sebagai yang disebut sebagai apa? Ini term bahasa Inggeris Eh? Ya? Nanti cikgu akan apa? Italikan dia. Fetal alcohol spectrum disorder. Okay. Atau dengan nama lain FASD. Okay, so apa yang berlaku ni? So fetus boleh mengalami kecacatan. Bila bila seorang wanita itu mengambil alkohol, dia akan mengalami fetal alcohol spectrum disorder. Jadi fetus boleh mengalami mengalami kecacatan. Okay. boleh mengalami kecacatan atau ah ha, ni lagi bahaya pembentukan yang tidak sempurna itu yang jadi cacat anggota tu pada bahagian muka eh pembentukan yang tidak sempurna pada bahagian muka okey ha, jadi di samping pelbagai kecacatan lain eh Okay, di samping pelbagai kecacatan yang lain. Ni awak kena google lah. Sebab tu dia diletak di bawah sini eh. Cabaran minda. Awak kena fikir. Okey, gangguan pada sistem saraf pusat juga akan berlaku ya. Eh? Apa dia akan mengalami kegagalan pada tumbesaran. nak sambung, nak sambung macam mana? Apa lagi kegagalan apa kegagalan pada tumbesaran kita sambung lagi kegagalan pada tumbesaran dan gangguan pada fungsi atau struktur sistem saraf pusat. Okey, kalau awak lihat ya anak yang lahir uh, daripada ibu yang mengalami uh, apa ibu penagih dadah atau penagih alkohol ni, anak dia akan nampak sangat kecil, tidak cukup berat. Uh, dan biasanya doktor tak akan discharge dia. Mereka ada uh, apa rawatan-rawatan tertentu tunggu sampai baby itu membesar seperti bayi normal yang lain dan sebagainya. Jadi adalah sangat bahaya untuk ibu mengandung apabila mengambil bahan terlarang seperti alkohol atau dadah. Okey. Soalan cabaran minda yang seterusnya. Okey, teruskan dekat bawah pun boleh lah. Okey. Seorang rakan anda telah menceritakan bahawa dia berasa tertekan kerana masalah keluarga. Sebagai seorang rakan kelas, apa tindakan awak? Pergi cerita dekat orang lain. Tidak kan? Kita sebagai kawan yang bertanggungjawab, kita perlu cuba bantu dia. Ha, dia kata, sebagai seorang rakan kelas, apa tindakan atau pertolongan yang anda boleh lakukan untuk membantu rakan itu? Okay, ini kan di bawah subtopik 7.3 kan, minda sihat. Okay, pelajar. Jadi macam mana nak bantu dia? Nah, sekarang masa PKP kita pun rasa tertekan. Tak dapat keluar, tak dapat makan bersama keluarga di kedai, mengalami masalah keuangan. Ada di antara masyarakat yang mengambil jalan mudah dengan membunuh diri, dengan melakukan aktiviti-aktiviti yang menyalahi undang-undang seperti mencuri dan sebagainya. So adalah penting untuk kita membantu masyarakat di sekeliling kita yang perlukan bantuan bukan dari segi barangan keperluan sahaja sebab ada kawan kita yang duduk jauh daripada keluarga terkurung di rumah so bila kawan awak cerita dia ada tekanan perasaan apa awak boleh buat kalau awak bukan pakar bukan kita semua ni pakar eh ya, psikologi jadi perkara pertama apa cuba nasihat dulu kalau rasa uh, dia masih apa tahap tekanan dia sangat tinggi, nasihat sahaja tidak mencukupi. A uh, mula nasihati dia, menasihati Ya, kita cuba nasihatkan kawan kita. Uh, agar uh, kalau dah nasihat tak boleh, kita menasihati dia agar berjumpa siapa? Berjumpa dengan Uh, guru kaunseling kalau di sekolah uh, kalau di luar dia kena jumpalah pakar psychiatric. Okey. Uh, saya rasa itu sahajalah untuk PDP hari ini. Kita telah selesai membincangkan lima soalan eh pelajar, uh, dua di bawah praktis sumatif tujuh dan tiga di bawah cabaran minda. Okey. Uh, saya mohon awak cuba jawab dan semak jawapan anda. Eh. Boleh? Pastikan awak telah mengikuti PDPR kita uh, yang sebelum-sebelum ni, eh, iaitu tajuk 7.1, 7.2, 7.3 uh, dan kemudian bila awak jawab praktis formatif, uh, Sepatutnya awak tidak mengalami sebarang masalah lah. Semua soalan ini agak mudah. Eh? Okey, terima kasih. Itu sahaja untuk hari ini. Semoga anak-anak cikgu Berjaya. Terima kasih semua. Bye.